Harga dia RM168. Tekan wow. Wow. Okey, jap. Cari wow. Cari wow. Tekan wow. Tekan wow. Okey. Okey, apa makna kajal? Kajal tu dekat Ruzi. Okey, kajal maknanya tu. Mana dia cakap? Oh, okey. Siti Nurhaliza nak tu. Nak maknanya kajal Pak Malang. salah cikgu. Salah cikgu. Kajal tu Malang, dia kajal. Macam dia adalah black powder yang kita nak buat eyeliner tu lah. Manlut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Nur. Salam kat Tok T. Ha, ada orang kisah salam. Online dah okey. Alhamdulillah. Okey. So, satu lagi. Tu dia. Kita ada show malam ni. Kita ada ni. Capture Fest. Siapa ada? Siapa yang...